Ini bersihin ini bakar. Pas merekam api. Ini dicampur tulang kayak bilang Cian. Spring sama. Tukang bakar itu. Siapa tukang bakar ini? Tukang guru tukang bakar. Tulang dia mau. Ada lagi di orangnya. Ada bau khas api. Keren juga. Spesialis. Saya juga. Hah? Saya juga tukang bakar. Tidak tahu. Jangan-jangan macam kau. Ai. Mati kita. Ada apa? Main-main aja. Susah metes marah kali guru. Di sini nih. Daging ini. Daging. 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 Da